bottles, popping bottles. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera bertemu kita sekali lagi di YouTube channel Shah Alam Camera. Jadi seperti biasa hari ini kami akan terus berbagi info kepada anda semua, memberikan anda info-info berkenaan DSLR kamera. Jadi hari ini saya nak buat comparison berkenaan dengan dua jenis model yang berbeza tetapi dah duduk dalam satu kategori yang sama, iaitu model semi pro ya. Okey, jadi di depan saya ni ada dua jenis DSLR. Yang pertama model Canon EOS 60D. Okey, 60D. Dan yang kedua merupakan model Nikon D7000. Jadi untuk makluman anda, kedua-dua jenis model ini merupakan model yang sama, duduk dalam satu level yang sama, iaitu kedua-duanya seperti yang saya sebutkan tadi model semi pro ya. Jadi hari ini kita nak melihat dengan lebih mendalam apakah beza kedua-dua jenis ni. Apakah beza speknya? Kita akan cuba detailkan sebentar lagi. So, stay tuned. Okey, saya akan pergi kepada model Canon dahulu ya. Okey, model Canon dalam masa yang sama saya terus akan compare dengan Nikon D7000. Baik, model Canon EOS 60D ya, dilancarkan pada tahun 2010. Sementara Nikon D7000 dilancarkan juga pada tahun yang sama, iaitu tahun 2010. Dan dari segi megapikselnya, Canon EOS 60D mempunyai 18 megapiksel sementara Nikon D7000 mempunyai 16 megapiksel, kurang 2 piksel daripada Canon EOS 60D. Jadi bermakna kat sini megapiksel Canon menang. Yang ketiga ianya daripada segi ISO, Canon EOS 60D mempunyai ISO bermula daripada 100 sehingga 12,800. Sementara Nikon D7000 mempunyai ISO 100 sehingga 25,600. Jadi sekarang Nikon menang. Jadi sekarang dah satu sama ya. Okey. Kemudian kedua-duanya menggunakan lens untuk Canon. Canon 60D menggunakan lens EFS, iaitu crop body lens, dan Nikon pula menggunakan DX lens, okey, EFS ataupun AF pun boleh pakai sebab Nikon D7000 mempunyai built-in autofocus motor dalam bodinya. Canon pun sama, dia ada built-in autofocus motor dalam bodinya. Alright, and then daripada segi frame per second, Canon mempunyai 5 frame per second dan Nikon mempunyai 6 frame per second. Jadi Nikon menang lagi dekat sini lah, 2-1 guys. Okay, kita tengok pula daripada segi video dia. Video untuk Canon EOS 60D mempunyai video 1920x1080p, sementara Nikon pula mempunyai resolusi video 1920x1080p. Samalah, okay. And then daripada segi beratnya pula, berat tanpa lens Canon EOS 60D adalah 755 gram sementara Nikon D7000 tanpa lens mempunyai berat 780 gram. Bermakna dekat sini Canon EOS 60D ringan sedikit berbanding Nikon D7000. So sekarang Canon menang, jadi dua sama. And then daripada segi body seal pula, okay, Canon dan Nikon mempunyai weather seal body ya. Maksud dekat sini kalau terkena air hujan ke, tak ada masalah untuk kedua model ni lah. And then daripada segi LCD-nya pula ya. Okey, Nikon DSLR mempunyai 3 inci LCD, fixed LCD. Sementara Canon pula mempunyai 3 inci LCD juga, tetapi Canon mempunyai flip LCD ya. Flip LCD seperti ini. Jadi kat sini kalau kita tengok Canon, daripada segi LCD, Canon mempunyai kelebihan ya. So dekat sini Canon 3, Nikon 2. Jadi secara umumnya kita dah nampak model mana yang mempunyai kelebihan. Alright. Jadi sekiranya anda, terpulang kepada anda sebenarnya, anda nak beli kamera ni untuk buat video ataupun buat fotografi. Kalau anda lebih kepada video, kami cadangkan anda membeli 60D ya. Tidak bermakna 70D tak boleh buat video, 70D pun boleh buat video. Cumanya dia tidak mempunyai flip LCD, yang mana kalau tanpa flip LCD ianya agak menyukarkan anda untuk
mengawal pergerakan kamera tersebut semasa anda merakamkan video. Okay? Dan kalau anda nak buat fotografi, sebenarnya kami lebih mencadangkan kepada anda untuk membeli Nikon D7000. Walaupun Nikon D7000 mempunyai megapiksel yang kurang berbanding Canon EOS 60D, tapi daripada segi kualiti gambarnya, Nikon D7000 lebih cantik gambarnya sedikit berbanding 60D, ya guys. Itu merupakan pandangan peribadi saya, okey? Jadi sekiranya anda tidak bersetuju dengan pandangan ini, anda boleh komen dekat bawah tu. Nanti kita bincang dekat bawah tu. Alright. Alright, jadi seterusnya. Berita baiknya, sekiranya anda ingin membeli kamera ini, kami ada jual di kedai kamera Shah Alam dan kamera ini merupakan kamera terpakai. Yang mana bila dah terpakai, insya-Allah harganya akan murah, ya. InsyaAllah murah, sebab dulu kalau baru, contoh macam D7000 sekali dengan kit lens 18105, harganya mencecah RM4,000. Sementara Canon EOS 60D dengan 18-55 mencecah RM4,300. Tetapi bila dah second hand, harganya confirm akan jauh berbeza. Sekiranya anda berminat, call ataupun WhatsApp kami di talian kat bawah ni, 018-874-8487. Ataupun anda boleh datang walk-in kat kedai kamera Shah Alam, kedai kami di Shah Alam Section 19 di tingkat 1. Sekiranya anda belum pernah datang kat kedai kami, anda boleh Google ataupun Waze saja. Anda cuma perlu type kedai kamera Shah Alam. Jadi itu sahaja video kami pada kali ini berkenaan dengan perbezaan kedua-dua jenis model ni, iaitu Canon EOS 60D versus Nikon D7000. Semoga kita berjumpa lagi di lain video, insya-Allah kita ada kesempatan lagi. Sehingga itu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bye.